No, no. ¿De qué modo? No sé, ya que. Ok, masih lagi lagu joget juga lah, dia rock-rock joget. Boleh semua eh? Semua steady semua? Steady. Steady. Ok, kita mana-mana yang pelancong tu boleh kita perkenalkan muzik-muzik kita, betul lah? Okay. Muzik Malaysia. Marilah kita. Okay, khas untuk abang-abang kita nih mencari seseorang bertudung labu. Marilah kita. Jump.
Oke. Itu deh. Oke. Saya mau nyambut sahabat saya Atan. Let's go.